saya nak tekankan, saya bawa buku ini, buku sejarah UEC. Ya. Cuba bayangkan, pelajar UEC sepanjang belajar menggunakan buku sejarah UEC, bukan sejarah Malaysia, tapi sejarah negara China. Yang anehnya, kerajaan kita, kementerian berikan kita, menteri berikan kita, daripada dulu, mulai pada 2011, ketika Datuk Seri Najib dari Perdana Menteri menawarkan 17 orang guru UEC untuk dilantik sebagai guru di SJPC. Cuba bayangkan, guru yang belajar menghina negara Malaysia, menghina sultan-sultan dan agung Malaysia sebab tak masuk, guru ni diletakkan sehingga hari ini menjadikan dasar kementerian bahawa guru-guru bahasa Cina di SJC adalah guru pada UEC. Jadi bagaimana inilah dikatakan barah perpaduan. Kenapa mereka guna ini? Sebab tidak mau pelajar-pelajar UEC berjiwa Malaysia.